Daun buahnya kata kulu tukang. Abu mu dah juruna kau panah daun tu bang baran dah. Kata abu mu nak kau panah. Ni kau nak baca aja ini ke. Nak kau panah nak kau matang. Mungkin tu kerja baru mungkin tu kau ni ke. Hanya itu roba lo geria lo makan robo. Kau nang robo ngaman tada na biar tata. Nebe ya rang baran toro jaga na itu tada ka. Dah mutung nak bukanya lupa itu aja. Ni mu ni lah mutung kau ni jang baran baran dah ni ke. Amu nyanyi amu nyakur. Turun ni lo geria nak berikut. Kau nak. Cak tu gua akan deh, kamu nya begitu aja, mereka tu begitu aja kon. Dia kalau kamu nak nanya betul baran, kalau kamu rubah nang, tu ngan nang awat nak. Ama rubah nih, mak tar itu awak lu baran, yo tu kaya aje. Ama nak tar ane cak mak na ngarag nutur, tol tu aje tengah kader meh tu anda kuna. Ada ibu jor boleh arai nyo, arai dama ama zikin ama mayai. Tu awak tau darah. Tawar darah, kepakaran nangora. Mesti PT dongin pulau nangora baca ni tak kaya lewat dah. Bukan pun orang boleh jirkannya. Bukan orang mana wim. Bukan orang boleh jirkannya punya tapar lagi. Ani tu kan apa ran jadi ni hari guru rasa ada bah. Tuh terus betul bangun nangun. Entah betul aku nak boleh jirkan loh cie. Tuh beriak.